Alligator. B. B. C. Cow. Dinosaur. E. Elephant. F. Fox. G. Gorilla. H. Hippopotamus. I. Iguana. J. Jaguar. K. Koala. L. Lion. Monkey. N. Numbot. Numbot. O. Owl. P. Pig. Q. Quail. R. Rabbit. S. Snake. T. Tiger. U. Uriel. B. Vulture. W. Wolf. X. Xantus. Y. Yak. Z. Zebra.